kami datang untuk menyampaikan, merapat sembah, menyampaikan ucapan setinggi-tinggi tahniah kepada Duli Yang Maha Mulia Paduka Sultan Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah, di atas kejayaan Kerajaan Brunei melaksanakan hukum hudud kanun syariah Islam yang berkuat kuasa 1 hari bulan Mei. Kami telah menyampaikan ucapan tahniah bagi pihak ahli perkasa, menyatakan rasa syukur dan kekaguman kami di atas ketegasan kebawaduli Baginda Sultan Brunei melaksanakan hukum hudud ini. Mengikut Tuan Dia Utama, ianya mengambil masa yang agak lama juga, sejak tahun 80-an lagi. Awal 80-an lagi, kajian telah dibuat dan mendapat bantuan berbagai-bagai pakar, dan antara namanya sebut Profesor Dr. Ansarullah daripada Pakistan dan ramai lagi dah. Sebelum pelaksana hukum hudud, sekolah agama di Brunei menjadi sekolah yang wajib untuk semua. Untuk semua. Dan paling membanggakan, sebaik saja hukum hudud dilaksana 1 Mei diumumkan dan dilaksanakan, nampaknya mendapat sokongan yang bulat daripada rakyat Brunei, termasuk orang bukan Islam.